Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah buttermilk chicken. Satu lagi resipi yang mudah dan boleh disediakan dalam masa yang pendek dan tak banyak bahannya. Saya akan kongsikan tips dan rahsia untuk mendapatkan sos yang berlemak berkrim dan ayam yang garing macam ni. Jom kita ke dapur. Bahan-bahan yang kita perlukan: 500 gram daging dada ayam yang dipotong kecil, 80 gram mentega, 4 ulas bawang putih dicincang halus, setengah biji bawang Holland dipotong halus, 5 biji cili padi, 3 tangkai daun kari, 1 keping cheese singles dan 1 tin susu cair. Panaskan sedikit minyak. Tumiskan setengah biji bawang Holland. Bila bawang dah mula layu, kecilkan api dan masukkan 80 gram mentega dan cairkan perlahan-lahan. Kita tak mahu mentega kita hangus. Masukkan cili padi. Empat ulas bawang putih. Kemudian tambah daun kari. Dan 1 tin susu cair. Masukkan 1 keping cheese singles. Cheese akan membantu mentega larut dengan susu dan menambahkan lagi perisa sos. Tambahkan 1 sudu besar susu pekat untuk memaniskan sedikit sos kita. Kalau suka lebih manis, boleh tambah lagi susu pekat. Renihkan sehingga pekat. Bila dah pekat seperti ini, tambahkan garam secukup rasa. Dan kacau, jangan tak kacau. Sos buttermilk kita dah siap dan boleh diketepikan. Sekarang kita sediakan ayam pula. Tambahkan 1 sudu kecil garam. Setengah sudu kecil lada putih aji syok. Gaulkan supaya rata. Sekarang kita sediakan salutan untuk ayam. Ada 2 peringkat salutan. Pertama, kita perlukan 50 gram tepung gandum dan 50 gram tepung jagung. Masukkan dalam bekas dan gaulkan supaya rata. Gunakan pembuka telur jika ada. Tambah setengah sudu kecil garam dan gaulkan. Sekarang salurkan setiap keping ayam dengan campuran tepung. Untuk salutan peringkat kedua, kita perlukan 50 gram tepung jagung, 30 gram tepung gandum dan setengah sudu kecil garam. Gaulkan rata. Tambah 100 ml air sedikit demi sedikit supaya menjadi satu larutan tepung yang cair. Ini akan memberikan salutan yang rangup dan garing. Gaulkan ayam dengan larutan tepung yang kita sediakan tadi dan goreng dengan api yang sederhana panas. Jangan goreng banyak-banyak sekali jaran. Bila kita goreng dengan banyak, suhu minyak akan turun dan ayam tidak akan masak dengan betul dan kurang garingnya.
Bila dah kuning keemasan macam ni, dah boleh angkat. Kita boleh dengar bunyi ayam yang digoreng garing dan rangup. Ayam buttermilk dah siap dan sebaiknya dihidangkan segera selepas ayam digoreng. Selepas kita tuangkan sos, kalau dibiarkan terlalu lama, salutan ayam akan menyerap sos dan tidak akan garing lagi. Jadi jangan tunggu lama-lama. Terima kasih kerana menonton video ini hingga tamat. Kalau masih belum subscribe atau follow, sila subscribe di YouTube dan follow di Facebook dan Instagram. Ada bermacam-macam video resipi menarik di channel ini. Anda boleh klik salah satu dari video di sini. Selamat mencuba.